Assalamualaikum, anak-anak teacher. Apa khabar? Okey, hari ini kita nak sambung balik matematik. Okey, tapi kali ini adalah sambung titik dan salin perkataan. Ini adalah tentang hari. Okey. Sebelum tu, sebelum kita mulakan, kita baca kitab Ummul Fatihah agar kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okey. Hari ini adalah 23 hari bulan 8 2021. Samaan dengan hari Isnin. Okey, kalau hari itu, teacher nak cerita tentang hari. Okey, kita nak buat hari. Alright. Kita dalam satu minggu, kita ada berapa hari? Kita ada 7 hari. There are seven day in the week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. 7 hari seminggu. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad cuti. Ahad kita cuti. Okey. So yang ini anak-anak kena buat daripada muka surat 41 hingga 40. Okey anak-anak, so dekat sini sambung titik dan salinkan perkataan. Okey. So buat macam inilah eh. Isnin, so tuliskan dekat titik-titik ni Isnin. Okay, macam tu. Dan tulislah Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Tuliskan kat sini. Okay. Alright. Kemudian buat dekat sini juga. Sebelah sini. Okay. Muka surat seterusnya iaitu Isnin. Baca dulu Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Okay. Kita baca dulu. Kemudian bawa kita tulis kat sini. Okay. Sebelum Selasa hari apa? Cuba tengok kat sini. Ha. Sebelum Selasa tu hari apa? Ha, tulis kat sini. Lepas Selasa, Rabu. Lepas Rabu, Khamis. Lepas Khamis, Jumaat. Lepas Jumaat, apa? Okey. Lepas Jumaat, Sabtu. Lepas tu, Ahad. Okey. Tulis kat sini. Okey. Buat dua muka surat ni sahaja. Alright. Anak-anak. Okey, anak-anak. Jangan lupa buat homework yang teacher ajar tadi tu. Okey. Buat yang ni. Daripada muka surat 41 hingga 42. Okey, anak-anak. Dan satu minggu kita ada berapa hari? Satu minggu ada 7 hari. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Okey anak-anak, jangan lupa buat homework hantar kat teacher. Okey anak-anak, bye. Jumpa lagi.